Buku ini, buku ini ya, buku yang uh, saya terbitkan terbaru ini Tajuknya Komplot Memenjarakan Anwar Najib Jatuh Hukum, Hakim Ikut Skrip Ini adalah buku saya yang ke-20 Daripada 20 itu, 7 diharapkan 14 makro Sudah ya, halal tidak ada buku saya Tetapi kerana buku saya diharapkan oleh sebuah kerajaan yang haram Ia menjadi halal Belum, oh, ya, ada begitu lah ya Kalau yang dia yang haram itu pun haram Karena kerajaan ini hanya memperoleh 47% jadi ia kerajaan haram, kerajaan setiap yang haram, dia haram sesuatu, sesuatu itu menjadi halal itu hukum fizik ya yang kita baca ya. kartun uh, saya baru-baru ini disiarkan oleh Washington Post. Washington Post uh, dalam ruangan kartun of the day dalam um, uh, bulan lepas ya. Dan uh, banyaklah ramai profesor-profesor yang membuat komen yang yang tidak senang dengan kartun itu yang disiarkan oleh Margaret Stark yang tidak senang kata saya tidak patut meng, meng, merendahkan kerajaan di luar dan sebagainya lah itu itu perkara-perkara yang biasa profesor-profesor lakukan ya tetapi uh, saya saya pada saya saya kata mereka itu mungkin iri hati ya kerana katun-katun Abno ni banyak dalam putusan dia tidak ada di Washington Post kita kalau kita baca katun putusan sebenarnya katun putusan dia kalau kita baca dia tak lucu ke ya? Saya, saya, bukan nak mengkritik kartu tapi memang begitu Tak ada orang yang gelak baca kata putusan dalam mati ada Kalau ada yang se gagal senyum pun kambing Karena itu dia namakan senyum kambing Dia tak boleh namakan senyum manusia yang tak ada manusia senyum Yang baca katanya. Jadi um, buku saya kali ini, saya tunjuk ini diterbitkan uh, dalam bentuk yang agak berbeza daripada buku-buku saya sebelum ini. Sebelum ini saya banyak buat koleksi kartun-kartun yang sudah disiap tapi kali ini kartun-kartun uh, baru yang saya lukis khusus untuk buku ini uh, dan dia juga dijual dengan harga yang murah, yaitu sepuluh ringgit. Kerana sasaran saya selain daripada orang-orang di bandar ini beli, saya mahu lebih ramai orang di luar bandar yang mampu memiliki buku ini. Ya. Uh, maksudnya bukan kepada orang yang hanya berpanda sekarang ini pendapatan, ya, bukan pendapatan lagi. Yang musim panda sekarang ini pendapatan yang tinggi juga pada orang yang pendapatannya rendah pun masih boleh memiliki buku ini. Jadi saya nak begitu ya Karena itu kita jual dengan harga yang agak berpatutan Dan supaya orang ramai dapat memiliki buku ini Dan dapat menyebarkan mesis yang terkandung di dalam buku ini Dan saya buat buku ini bukan tujuan untuk mencari keuntungan Buku-buku saya semua rugi, tak ada yang untung Walaupun 20, 30 petak takkan untung dia ya? kerana ada haram, kedai tak berani jual, kelang cetak dan sebagainya tetapi itu bukan matlamat saya menerbitkan kartun saya menerbitkan kartun ini untuk khusus untuk buku ini adalah untuk memberi pertama sekali fakta yang kedua satu pendedahan dalam bentuk kartun yang kita tahu Malaysia ini kan negara kartun jadi wajarlah kita katul kan dulu ini memang satu negara yang katul ya. Negara-negara kita tengok, kita tengok hakim-hakim uh, pun jadi katul, ya sudah jadi katul. Uh, Perdana Menteri memang katul daripada asal lah ya. Jadi kita Karena itu, karena itu dia patut dikatulkan. Dan dikatulkan ini uh, selain daripada itu saya nak orang lebih Orang-orang Malaysia ini Keseluruhan 90% orang Malaysia ini malas membaca Betul tak? Jadi itu ya. Termasuk saya lah Saya paling malas baca Tapi saya boleh lukis Jadi orang malas membaca Jadi kita tunjukkan ini dalam bentuk lukisan Jadi itulah matlamat saya Saya ingin nyatakan bahawa Saya ingin tekan dengan sini ya uh, Sebagai amat ini, Sebagai seniman Saya ingin kakunis juga termasuk dalam seniman rasa Pak Samad saya akan setuju ini Apa yang saya nak cakap ini Ramai orang berkata bahawa Saya, Pak Samad dan Seliman Seliman ini Bernasib baik Kerana dikurniakan dengan bakat Orang akan kata begitu Untung kamu boleh melukis Bestlah kamu boleh melukis Dan sebagainya Saya ingin tegaskan di sini Pada saya bakat ini bukan satu keistimewaan tetapi adalah satu tanggung jawab Jadi orang yang dapat ada bakat ni tanggung jawabnya berat Yang tanggung jawabnya berat Kerana itu saya ingin nyatakan bahawa yang saya lukis ini bukan untuk kepentingan saya Tapi untuk kepentingan tuan-tuan semua untuk kepentingan rakyat Saya harus gunakan bakat ini untuk kepentingan rakyat Jadi satu kata saya satu saya kalau saya masuk dalam Facebook saya masuk dalam Twitter Silakan share Tidak perlu minta pengendaraan daripada saya Tidak perlu minta, itu semua hak anda Yang kita kongsi bersama-sama Saya Malah ia satu kesalahan Menurut, saya selalu tulis yang Menurut Akhtar Katun Zunar 1984 Adalah menjadi satu kesalahan Yang sekiranya anda Tidak share katun-katun ini -katun Ini jadi satu kesalahan Ya, jadi satu betul Jadi kena share. Jadi karena saya nak fungsi bersama. Itu matlamat saya sebagai seorang kartunis ya. Sebagai seorang kartunis. Kartunis, kartunis dari dari yang yang menyokong menyokong amno matlamatnya berbeda. Dan itu mereka dalam tahun lepas atau dua tahun lepas mendapat grant 5 juta daripada kerajaan untuk buat kartun lah ya buat kartun mana itu uh, Mungkin kartu-kartu yang mereka buat tu untuk, untuk menyokong kerajaan dan sebagainya Jadi buku ini Apa yang saya lukis dalam buku ini Buku ini semua kartu-kartu baru yang saya lukis khusus untuk ini uh, Keseluruhannya buku ini Walaupun namanya ini komplot menjarakan Anwar Saya bukan tumpukan sangat kepada kisah Anwar tetapi tumpuan dalam buku ini adalah Apakah motif Di belakang itu Orang-orang oh, di belakangnya Yang ditonjol itu hakim, peguam negara, polis Ya Ada dua orang polis di sana Okey, selamat malam Nanti baik-baik sikit Okey, um, itu yang ditonjolkan Tapi di belakang mereka itu Yang saya tonjolkan dalam buku ini Dan Ia bermula Sejak September 1998 Hingga sekarang Konspirasi ini, saya tuntut siapa? Dan orang-orang yang saya namakan dalam ini, saya namakan betul-betul. Saya namakan. Ada empat orang daripada 30 juta rakyat Malaysia ini. Ada empat orang yang betul-betul mahu memencarakan aluan. Saya akan namakan supaya ini boleh dilaporkan ya, kepada tuan-tuannya dan dan. Uh, saya nyatakan secara terang, terang dalam buku ini Mereka adalah Dr. Mahathir Mohamad Ya Kemudian Daib Zainuddin uh, Najib Dan Rosmah Empat orang ini memang betul-betul Mahu Anwar dipenjarakan Dan ini berlaku daripada dulu Daripada September 1998 Bukan berlaku sekarang ya Bukan berlaku sekarang Artinya kalau Anwar sekarang ini kita namakan konspirasi pertama. Ada akbar menamakan yang dulu ya eh, saya melaporkan ini fitnah ada yang namakan liwat satu. Ada yang namakan fitnah satu. Sekarang fitnah dua, ada yang kata liwat dua, konspirasi dua. Sekiranya Anwar dibebaskan akan ada ni liwat tiga. Kalau percaya atau tidak? Kerana matlamat mereka adalah untuk memenjarakan Anwar. Full stop. Saya bukan bukan artinya saya saya buat ini secara sembarono ya. Eh. Apa yang dilukis oleh apa yang saya lukis ini, apa yang orang perkatakan setiap hari. Kita pergi kedai kopi semua orang cakap macam tu. Orang cakap benar yang sama. Cuma tak ada orang kurang orang yang betul-betul menterjemahkannya dalam bentuk Uh, tulisan atau lukisan. Dan hari ini saya nak cabar empat-empat orang empat yang saya sebut tadi saman saya Saman lah kalau saya tak betul saman saja Saya tak ada masalah Keluar masuk mahkamah Malaysia ini sudah jadi perkara biasa Di kami-kami di memang sudah keluar masuk mahkamah itu perkara biasa Masuk mahkamah Malaysia ini you, Kalau kita masuk langkah kaki ke bilik mahkamah itu kita sudah kalah Kita memang sudah kalah Benar, Kalau kita berhasil baik kita dapat seorang hakim yang bagus Kita berhasil baik Ya, jadi pergi mahkamah Malaysia ini bukan bukti Bukti yang kuat atau keterangan yang kuat itu sudah tidak memadai Tidak terpunyai apa-apa makna di mahkamah Malaysia Mahkamah Malaysia kita pergi kita tengok siapa hakimnya Kalau ada hakim yang yang bagus ada harapan kan? Itu mula tentu menang Baru ada harapan Menang mulut tentu Tapi kalau hakim itu kita tengok kita sudah tahu ini garanti kalau uh, Kita pikir-pikir ada pembicaraan semalam ya eh? Jelas lah yang Ada pembicaraan Buku beliau juga diharapkan Baca buku saya Jadi dia uh, dia telefon Saya tadi uh, dalam telefon uh, Kes saya sudah selesai Kes dia belum Dia bagi tahu uh, Saya tanya siapa hakimnya Siapa hakim yang dengar kes dia di mahkamah uh, Ya Bagi dia dia bagi tahu namanya Wahab Atai Lepas tu dia tanya saya, Hakim ni bagus ke? Kan? Saya kata kalau ada nama Pak itu tu, you tak harap lah kan? Dia ada yang tak tahu ini image Ini image, jangan salahkan saya Mungkin Hakim itu bagus Tapi bagi saya, saya kata Tuan-tuan terletak sebarang harapan lah Di mahkamah mobil ini Jadi, uh, ini yang saya nak tunjukkan dalam buku ini Saya nyatakan Pertama sekali saya nak ingatkan sebelum saya go through buku ini, buku ini Saya nak ingatkan apa yang saya tulis dalam di buku ini dan lukis di buku ini, walaupun dia menyebut nama Anwar dan beberapa kali menyebut nama Anwar dan watak utamanya dia Anwar dan musuh-musuhnya, tetapi apa yang mereka lakukan ini bukan terhadap Anwar sebagai individu. Ini bukan soal Anwar. Anwar adalah simbol mangsa kezaliman pemerintah hanya simbol saja. Dan uh, <tuh> ya membawa ketimpangan YB Nur Isa. Ya. jadi kita Isa dari Kalimantan Utara. Ya. Diminta naik ke kertas dan sini. Dari jauh kata dia. saya ulangi ya, apa yang saya nyatakan dalam buku ini Bukan kerana Anwar Ya, bukan kerana Anwar sebagai individu Anwar adalah simbol kepada kezaliman penguasa Yang kita tidak tahu Apabila penguasa nak memenjarakan Anwar Melalui sebuah skrip Skrip besar direka untuk menjarakan Anwar yang kita tidak tahu adalah mereka telah memusnahkan semua institusi-institusi penting yang ada di Malaysia. Mahkamah sudah hancur, polis sudah hancur, ya institusi polis polis belum hancur lah, institusi sudah hancur. Ya polis masih ada dua orang kat dia ya, belum hancur lagi. Tapi institusinya sudah hancur. Peguam negara, jabatan peguam negara sudah hancur. Jabatan keagamaan, ya, dia kau bawa juga sudah hancur. Artinya jika ini semua sudah hancur, ia mangsa seterusnya selepas Anwar adalah kita. Kita. Kalau Anwar dalam kes Anwar boleh kalah. Anda ingat kalau kes anda lawan kerajaan, muka-muka macam -muka kita ni boleh menang. Tak ada menang dia. Tak akan menang dia. Karena Anwar sebagai seorang bekas timbalan Perdana Menteri pun boleh kalah Pegawai-pegawai yang hebat-hebat yang boleh kalah ke Kalau kes yang melibatkan kita, kita akan tewas Jadi inilah saya nak beritahu bahawa ini tentang diri kita Dan institusi ini akhirnya akan menghancurkan kita Jadi bukan kerana Anwar dan bukan kerana Nurul Nizam ni Tidak begitulah ya <tipun -tipun> Tapi sebenarnya ini betul-betul kerana Betul-betul saya kata ini isu kita Okey, kenapa mereka nak memenjarakan Anwar? Saya bagi tahu kerana saya saya berkata baik, saya uh, sudah uh, gerakan informasi sejak awal. Dia bersama ada teman-teman di sini, Yus pun ada beberapa orang lagi. Kita daripada awal ya, dari sejak pelakon. Okey, okay. saya nak beritahu sebelum sebelum Anwar saya nak beritahu kenapa isu ini isu politik, dia bukan isu mahkamah, bukan isu jenayah. Sebelum beberapa jam sebelum Anwar dipecat, dia diberi kata dua oleh Perdana Menteri ketika itu Tuan Dr. Mahathir ya. kata duanya sama ada Anwar letak jawatan atau sebuah satu tuduhan akan dikenalkan terhadap dia saya tulis dalam buku ini artinya, apa? kalau Anwar letak jawatan dia tidak akan didakwa ini kan sudah politik ini nak dakwa ini kerana Anwar tak mau letak jawatan kalau Anwar Al-Tahitah dia tak lawa Pada dia satu kes yang politik Sebelum itu Kenapa Mahathir sangat takut Ketika 1987 Anwar telah membentangkan Ketika beliau mem memangku Berdara Menteri, dia telah buku Dia telah membentangkan satu akta rakoh Yang sangat penting Akta rakoh ini ada dua perkara Pertama memberi Memberi lebih kuasa kepada BPR Pada ketika itu dan juga menyatakan siapa yang sudah letak jawatan 10 tahun Tetap masih boleh didakwa Sikal jadi rasuah Jadi ini mahadir Kalau tengok tadi mahadir sudah Seluar dia sudah basah ya dia, dia, Jadi ini uh, Dan juga Selepas itu Ada beberapa peristiwa Yang menyebabkan mahadir merasa Keselamatan Anak-anak dan kroni dia tidak terjamin Sekiranya Anwar Diviar menjadi Perdana Menteri Ada beberapa kes yang tunjuk tadi Pertama, pekabalan Syarikat pekabalan anak beliau Ya, anak beliau Syarikat pekabalan yang kerugian 1.8 bilir Dan dia minta Anwar ketika itu sebagai Menteri Kewangan Untuk Untuk bail out, untuk sign Keluarkan uang Petronas dan beri kepada Anwar Jadi Anwar tak mau Begitu juga ada beberapa kes lagi kes bakun projek bakun di mana tim pekerja ini seorang tokoh okay, bakun nak dia dia menyatakan tender dia memberi jumlah yang rendah tengah-tengah dia buat dia minta tambah berapa bila lagi jadi semua kroni mati jadi Anwar tak tambah dan kerana itu mereka ini merasakan bahawa sekiranya Anwar Dibiar menjadi Perdana Menteri Beberapa orang uh, Mahathir Serta kroni anak-anak beliau Menteri-menteri beliau yang rasuah Yang semuanya rasuah Akan ditangkap Jadi mereka merasa tidak selamat Oleh itu mereka perlu mencari jalan Untuk memenjarakan Anwar Yang pencara juga penjara. penting penjara Jadi kes Anwar ini dibuat macam mana proses kes Anwar dibuat macam mana Ya jangan salahkan saya ya ini memang beginilah berlakunya dia ya, tak perlu tak perlu ini orang ada uh, saintis atau ahli politik terkenal untuk buat begini kita semua pun tahu dia itu saya tulis dalam buku ini kes dia begini dijatuhkan hukum dulu dalam mesyuarat menteri-menteri pokok-pokok -menteri, konspirator yang terlibat sudah menjatuhkan hukum selepas hukuman dijatuhkan baru ditelefon kepada peguam negara untuk memulakan kertas pendahwaan Selepas pegawai negara dapat itu, barulah diberi kepada polis untuk cari bukti. Ini anyway, dua. Keputusan ditentukan oleh Mahathir yang pertama, yang kedua Daim. Daim ni anda tahu bahawa dia adalah uh, bahawa ini didedahkan bahawa dia ada band di Afrika Ya, berbilion dengan aset berbilion ringgit. Saya tulis dia Daim ni adalah bukan menteri kewangan tapi mencuri kewangan daripada tahun 2004 sampai 1991 Jadi mencuri kewangan Malaysia. Jadi mereka ini berpakat, berpakat dan yang paling penting kerana semuanya ada kes, dalam kes kedua ini semuanya ada kes. Rosmah dengan cincin dia ya, cincin, ya, ada lagi lagi semua, semua ni banyak lah ya Bukan kita nak buatkan satu Quran tu tak cukup untuk tulis kes semua ni saja Dia memang terlalu banyak Jadi, uh, dan juga Najib juga terlibat ya, dalam skopi, kita tahu kes skopi dan kes pembunuhan Al-Tan Saya tak tuduh dia bunuh, tapi orang-orang yang bunuh tu Semua orang-orang yang terlibat dengan dengan dia ya. Dan apa yang yang mereka risaukan dari segi politiknya Sekiranya Anwar dibiarkan bebas adalah Anwar punya keupayaan untuk menyatukan PAS dengan DAP melalui PKR. Nah ini ini Mahathir cukup tak Saya sebut ini, seorang ahli MPT Anwar memberitahu kepada saya bahawa ketika ketika tahun 80-an ketika Mahathir mempengurusi me uh, MPT Anwar dia ada beritahu bahawa Mahathir selalu pesan. Jangan bagi pas dengan DAP bersatu. Kalau itu berlaku, aku nak mati. Okey. Jadi um, di bawah lagi ya, kita itu sampai ke sekarang, sampai ke sekarang dan karena itu kita uh, sekarang ini kesnya di walaupun apabila dibebaskan, apabila Anwar dibebaskan ya pada tahun 2004 pertama kali, mahathir yang paling marah betul. Mahathir cukup marah. Mahathir kata Ya, dia semua orang tahu, dia kata, kalau nak buat jenayah, datang Malaysia. Dia kata, itu sudah jadi orang tua yang macam ja. tu, kadang-kadang dia cakap pun jadi tak betul. Ya. Datanglah, datang Malaysia macam tu lah. Data, datang datang tadi Malaysia ni semua, dia marah tu. Dia sangat marah. Karena itu direka satu lagi, satu lagi ketujuhan, satu lagi kes rafa, uh, uh ini. Dan skripnya sama saja. Orangnya berbeza. Skripnya sama, hakimnya hakim baru, uh, lulu hakim hack. Karena hakim dia tiga orang ni Ya. Ada seorang yang dah pergi haji pun Eh, pergi haji ni Nama dia haji ke Ini kalau haji macam ni Bayangkan macam mana orang-orang yang belum pergi haji Akhir-akhir ya. belum pergi haji ya. Saya terpucuk ni. Ya. Jadi saya mm, Dibuat begitu Kemudian uh, kita boleh baca detail dalam buku ini. Tetapi prosesnya sama Ada tukang sumpah Tukang sumpah Pergi sumpah di masjid Ya Pergi sumpah di masjid untuk memperbodohkan orang. Dia satu pelakon di sumpah di masjid. Ya kalau sumpah di masjid ni boleh menyelesaikan masalah jenayah, buat apalah kita ada mahkamah. Buat apalah ada polis semua. Tak perlu ada balai polis. Semua bantuan di, di apa Sungai Buruh, panggil ke masjid, pegang Quran, sumpah. Saya tidak membunuh, saya tidak merogol, saya tidak kenal. Semua bebas. Janganlah membodohkan orang sampai menjatuh tu Tapi mereka ini mendalaskan satu skrip yang besar Dan saya tulis ya. Saya tulis Saya kata saya percaya Tidak mustahil hakim-hakim ini dibayar Saya tulis ini Tak mustahil Kerana pada tahun 1996 di mungkin Dato' juga mesti ingat ya uh, Hakim ID, Syed Ahidi Telah menerbitkan satu yang dinamakan surat layang tapi satu pertuduhan jelas bahawa rasuah yang melibatkan 12 hakim di Malaysia dan Syed Aidit dipaksa letak jawatan dan hakim-hakim ini tidak disiasat apakah ini tidak berlaku sekarang? saya tak percaya lah hakim-hakim kangkung ini boleh boleh tolak duit dia saya tidak percaya lah kalau you orang macam mana jadi kita saya dah begini dan Hakim-hakim ini mengambil keputusan setengah jam je untuk menjarakan Anwar. Anda bayangkan, saya nak bagi tahu satu ya. Saya nak bagi tahu satu. Okey, saya nak uh, akan akhirkan -akhir ini ya. Satu kisah di Mahkamah Anwar ini. Ketika Anwar dibicarakan pada 7 Mac. 7 Mac, saya juga ada kes di mahkamah yang sama. Yaitu ground floor Anwar tingkat satu, saya tingkat bawah Dibicarakan hari yang sama, hari Jumaat Dan apabila peguam-peguam kami Saya, kes saya tak ada lain pasal buku kartun dia Kes saya pasal buku kartun saya diharamkan Itu saja masalahnya Buku kartun diharamkan, saya kata tak haram, dia kata haram Itu saja ya? Dan di dalam tu dia kata, mahkamah dia kata Buku-buku ehm, saya telah men menjatuh, menghilangkan kredibiliti kerajaan saya jawab mana boleh hilang benda tak ada. Ya betul, hilanglah benda tak ada. Kan? Jadi okey. Kemudian saya okey, ini yang penting ya. Apabila peguam-peguam peguam saya dan peguam kerajaan menghabiskan hujah hakim tiga orang mengatakan kami memerlukan tiga bulan untuk meneliti kes. Habis hujah, Tiga bulan untuk tengok kes katun. <laughs> Di atas habis hujah setengah jam keluar salam kita tuh kita tuh lagi penting daripada kisah katun lah kecuali hakim ini hakim katun jadi dia semuanya dikatunkan ya takkan ada susah saya kisah saya senang saja kisah anwar tu sangat rumit dengan bukti-bukti dan sebagainya tetapi mengambil masa hanya setengah kerana karena itu mereka ini menjalankan sebuah skrip yang besar dan uh, dan skrip-skrip ini harus dilaksanakan mengikut skrip bukan hakim-hakim uh, tidak mengikut buku undang-undang saya tu dia buku undang-undang dicampak dalam tong sampah skrip dibaca ya hakim-hakim pun dia ya, tengoklah ya dan tengok tu saya tak ada masalah saya buat tuduhan ini saya tuduhlah tak apa di Malaysia ini kita menuduh pun tak ada masalah lah. negara ini sudah tak ada undang-undang jadi akhirnya saya nak beritahu, akhir sekali ini menjadi tanggungjawab kita. Kita sedar ini fitnah yang besar menjadi tanggungjawab kita. Saya masukkan sebuah hadis Nabi. Ini hadis Nabi yang pertama dikatunkan di Malaysia ya. bukan bukan dikatunkan. Dia dalam bentuk katun. Nabi Muhammad berkata, sekiranya kita melihat kezaliman, ya, melihat kezaliman, kita harus mengupahnya atau melawannya dengan tangan. Jika tak mampu, dengan lidah. Tak mampu juga dalam hati. Ya, itu itu bahwa kata ini tugas kita sekarang. Dan Anda jangan sekali-kali berdiam diri. Karena berdiam diri berarti Anda menyokong mereka yang zalim. Dan karena itu kita harus bangun melawan gunakan apa saja gunakan apa saja saya tak peduli nak guna macam mana nak balik ada hakim ada imam paling kasut ke pun bagus itu paling imam paling baik dalam Malaysia bagi saya okey buatlah apa saja janji menjatuhkan kerajaan ini jangan, biarkan kesaliman ini Dia ya, menjadi tanggungjawab kita Saya tulis hadis Nabi Kalau kerajaan haram, haram hadis ini ya Kalau kerajaan haram, berarti haram hadis ini Jadi kita harus bangun melawan Jangan ber, berdiam diri Saya sebut satu contoh Kalau kita berdiam diri, contohnya ya Contohnya kita berada di baston. Di sebelah kita ada perempuan bawa beg Ya, bawa beg tangan Kemudian datang Ya, slash ataupun marupin lah ataupun muda pol ya datang datang rata-rata Rapah begitu. tu. Ana kata kata oh ini tidak saya tak mau campur. Saya tak terlibat politik. Saya tak campur itu masalah perempuan itu bukan masalah saya. Jika anda buat begitu, anda tolong Umar Rupit tadi. Sebenarnya. Jadi jangan begitu anda harus bangun pergi melawan dan kalau orang tu ada senjata pun senjatalah kita kena melawan itu tanggungjawab kita, kita. Ada risiko kita luka pun tidak apa-apa. Ya, okay. Jadi sebelum itu pesanan terakhir saya buku ini saya beli dengan harga yang saya jual harga murah. Saya harap orang-orang yang ada pendapatannya agak tinggi, agak mampu, sila beli uh, banyak sikit dan edar pada kawan-kawan. Itulah ucapan uh, saya. Terima kasih.